Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Ini ada di sini skydeck kat Melbourne. Explore lagi mas pasal Melbourne. Melbourne memang tak ada habis. Terlalu apa? Banyak. Satu dorang. Dulu Australia, how they build Australia like this. They're growing. What is that? Oh my god. Waktu ni 1927. Jom kita masuk guys. Ni. Okey, jalan kan ni. Jangan tapi jangan masuk entrance. Oh, this is blank, this one. You give me the wrong thing. I can get you in, please, just over to the right. I need the one with admissions. I need the small one. You can go in as well. Yeah, so the client, you can use it upstairs. Tunggu orang ke tak? Dah ada nama sekali ya. Sampai jauh sana. Ini tingkat 88. Telinga masih dengung lagi. Agak macam gini nak jatuh ke bawah.
ni ada kita nak kita kena depan tau. Kita kena pegang, nak tengok kena pegang. Kan macam rasa macam nak kena benda ke depan tu. Tengok tu kat bawah. Ni lantai 88. Tak payahlah main-main kat situ. Sini ada kafe. Kafe ke sini? Ni tingkat 88 guys. Ya Allah, kita tengok bawah tu. Aku dah ada gambar bersepah. Dia tengah ambil gambar kat sebelah. Ayah dekat atas nak ambil gambar pun takut. Kita lagi tinggi lah, boleh cakap kan? Yeah.
Yes, so the shoe must be a floor. Yeah, or you just cross the street. Yeah. Cross the street from then you're actually going to pass on this side and fall over there, go across here. To pass that bridge there to get to your home. I rasa dekat je dengan matahari tu. Tu matahari. Siapa nak bulan ke, siapa nak bintang ke malam boleh ambil kat sini. Allahu Akbar. Oh itu ya, the main trender. Fender. Takkan situ kesatuan cross kot? Tak, sebelum sana ni Fender Linear Street untuk diorang parking. Boleh. Ni ada kafe dia guys. Ni boleh lepak kat sini sambil tengok pemandangan dari atas. Oh, dua orang jumpa kat sini. Kafe ya. Boleh makan je. Oh, dia tembus kat sini rupanya. Oh, dia boleh keluar. Hang on. Ni boleh zoom kat sini ke? Oh, ni kita boleh tengok dekat tepi sana. Ni supposed to be lighting. Oh, alah salah lah. Mata pula yang salah. Oh, aku nampak baju merah. Baju merah? Mana? Baju merah bawah saya nampak. Baju merah saya nampak. Oh, bawah jauh. Oh, dah teropong dia. Boleh tengok kapal. Ui, bapak sejuk. Oh, nampak solid baik. Aku nampak baju orang yang tengah duduk dekat tengah duduk tu. Ya Allah. Itu batu coklat. Tak yalah scan orang. Itu batu coklat bawah tu nampak orang tu. Tapi ni ada jaring dia pasal ada dia kita betul-betul dekat luar. Dia tak cantik lah dia ada jaring.
Dia ada jaring dia. Tak ada jaring nanti salah lompat. Tunggu belahan dia. Jangan sorry. Macam ni. Aku tak takut ke lah. Mana belah situ ya? Ni yang kau, dah tahu kau dia ambil tak package tu? Itu dia kat lubang, kat lubang lepas tu. Oh, dia dah lubang dia lah. Dia kat depan situ, lepas dia nak, kaca. Nanti bawah ni kaca. Dia boleh nampak kat bawah tu. Bila pula empat kau lah. Dia duit sikit. Muka nak penampor. Sayang. Ha? Ya, tak ada. Tapi, tak ada, tu ada. Aku nak makan lah. Kau pernah makan ke sini? Aku nak makan. Kau tak tahu. Tu budak, ada budak makan dekat situ. Sabar, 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 sabar. Ini tutup dulu, baru ini buka. Okay, nampak green open. Yes, buka. Google. Asyik. Pergilah, pergilah. Pergi feeling-feeling makan dekat tepi sana. Dah tak ada. Lihat. Oh, sini je. Ni tempat yang tadi. Kita kan dah pusing tadi. Ah, jalan ke depan je. Jalan je ke depan. Ada burung bang. Jalan, jalan ke depan. Jangan depan Gina. Ada burung nampak. Jalan ada depan Gina. Sampai di situ. Just a bit further and then you can reach up for the bars. Depan sikit lagi. Jalan. Oh my. Sekali lagi nak. Dia takut sangat tu sebab aku. Tu sebab aku tak ambil. Memang takut. Kau takut. Mungkin tu. Tak ada. Dia jenis ni sikit. Dah pening-pening lalat. Cuba nanti. Oh ya. Turun nanti cari ubat dia. Bila kau nampak dia relax je. Semalam kot.
Kau jalan cepat-cepat je, tak ada cara seru. Ada burung kacau. Tak apa, jalan je. Ah, jalan lah. Okay, you're halfway. Keep going. Kau tutup mata ni. Kau tutup mata, kau jalan. Kau tutup mata lagi, dia takut. Laju sikit lah. Laju. Kau tutup. Ah, jalan je. Tak ada apa pun. Okay. Ah, nampak dah, nampak dah, nampak dah. Lagi, lagi, lagi. Dia panggil. Nampak dah, nampak dah. Good job. Ah, nampak dah, nampak dah. Lagi, lagi, lagi. Alrighty, reach up for the bar. Ah, angkat tangan. Angkat tangan, angkat tangan dulu. Pendek. Ha, pegang, pegang dulu. Tak sampai. Oh, jangan lepas, jangan lepas. Jangan lepas. Jangan lepas. Eh, jangan jerit. Ini mah takut. Kau boleh mah takut. Lepas, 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 lepas. Lepas, lepas. Lepas, lepas. Lepas tangan ni. Inilah bawa dia. Masa nak? Masa nak? Masa nak? Bagi kau eh. Tak nak aku. Aku. Lain lah. Tak ada apa pun. Sebab ini dia jenis. Kenapa jauh sangat? Aku pula yang gelak. Lepas hati, lepas hati. Lepas hati, lepas hati. Eh, burung banyak. Burung banyak, tak ada burung pun. No. Lagi dia jerit lagi kuat pun. Ah, dah, dah. Finish, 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 finish. Kau kecil kan? Weh, malunya banyak orang. Semua orang kau ni, jerit-jerit dari kau ni. No, you're fine. Biar kacang. Kacang eh? Dia kena stick. Belum lagi. Dah. Tak kaki. Apa benda? Tak takut pun. Tak takut pun. Oh, solat terus naik yang tu. Press the link, press the number.
Uff. Eh, dia ada burung kat depan tu. Dekat sini yang kita feel tu. Tak ada nampak. Tengok bawah. Ha, gitu. Takut. Tinggi kan. Turun.